Adik pegang tangan siapa tu? Kawan. Tangan kawan? Seorang wanita berasa aneh selepas mengambil kanak-kanak lelaki pulang daripada tuisyen. Menurut maklumat, kanak-kanak tersebut dilihat berjalan dengan gaya, seolah-olah sedang memegang tangan seseorang. Sebaik sahaja ditanya, kanak-kanak tersebut memaklumkan, mahu membawa pulang rakannya ke rumah. Namun ketika itu, tidak dapat dilihat siapakah rakan yang dimaksudkannya itu. Pelik dengan apa yang berlaku, akhirnya wanita ini memutuskan untuk merakam gelagat kanak-kanak terbabit. Adik pegang tangan siapa tu? Kawan. Tangan kawan? Apa dia? Ada kawan darah. Kawan darah? Okey, ha, jom. Tu kawan ikut masuk sekali ke? Nak bawa kawan masuk rumah ke? Tak boleh lah, dah malam. Adik baikkan kawan, suruh kawan balik dulu, okey? Nanti mak dia cari, boleh? Tak boleh bawa dia masuk rumah. Tahu? Okey, kata bye-bye dekat dia. Aduh. Kau boleh ikut? Tapi dia tak boleh ikut. Ni rumah kita, rumah dia bukan kat sini. So dia tak boleh ikut kita, okey? Okey. Adik cakap bye-bye kat dia sekarang. Bye. Bye. Kata bye-bye. Okey, jom adik masuk dulu.